siap, siap, siap. Tarik. Tarik, tarik, Aryo. Tarik, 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 tarik. Tarik. Tarik terus. Tarik, tarik tuh kayak dia tuh tarik, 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 tarik. Tarik, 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 Cheryl. Tarik, Cheryl. Tarik terus. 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 Tarik, Cheryl. Tarik Anjani, tarik. Tarik, tarik. Menang lagi, menang lagi, menang lagi, menang lagi. Mundur, mundur. Tarik, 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 tarik. Belagain, belagain, dipur, dipur. Biar, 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 biar tenang aja, biar dia tenang. Mundur, mundur. Ya, dua kali, dua kali, dua kali, dua kali, dua kali ya. Dua kali pindah. Pindah, putar posisi. Aduh. Aduh. Sawas, sawas. Ha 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 ha.